Salam sejahtera dan selamat pagi bersama saya Konstantin Palawan dalam berita pagi Sabah edisi Selasa 14 Julai 2020. Dan seperti biasa kita mulakan berita dengan perkembangan terkini COVID-19. Tiada pertambahan kes baru dicatatkan di Sabah semalam, menjadikan jumlah keseluruhan kes kekal 380. Berdasarkan infografik Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Red Sabah, jumlah kes sembuh juga kekal 367 kes. Ketika ini hanya terdapat 6 kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 yang dirawat di hospital berpakar yang melibatkan 4 daerah iaitu 2 kes masing-masing di Kota Kinabalu dan Nabawan serta satu kes masing-masing di dan Keningau. Jumlah korban akibat pandemik COVID-19 di Sabah kekal tujuh kes iaitu empat di Kota Kinabalu dan masing-masing satu di Tawau, Keningau dan Tambunan. Seramai 271,707 pelajar sekolah rendah kerajaan dan bantuan kerajaan sekolah menengah termasuk sekolah khas dan swasta di negeri Sabah akan memulakan sesi persekolahan esok. daripada jumlah tersebut 96749 merupakan pelajar tahun 5 hingga 6 sekolah rendah harian khas dan swasta manakala sekolah menengah harian serta swasta seramai 174958 melibatkan pelajar peralihan tingkatan 1 hingga 4 dan tingkatan 6 bawah pengarah pendidikan Sabah Dr Mistirin Radin secara keseluruhannya berpuas hati dengan persediaan pihak sekolah terhadap sesi persekolahan normal Baharu ini. Kami sudah memantau sekolah ini sejak minggu lepas lah. dan termasuklah hujung minggu hari Sabtu dan Ahad yang lepas. Kami dapati kebanyakan kebanyakan sekolah sudah bersedialah untuk menerima murid-murid ini. Beliau turut menasihatkan semua ibu bapa yang menghantar anak-anak ke sekolah agar mematuhi prosedur operasi standard yang ditetapkan Kementerian Pendidikan Malaysia. Beliau ditemui pemberita selepas meninjau persiapan sesi persekolahan sekolah rendah di SK Api Api, Kota Kinabalu. Dalam perkembangan lain mengulas mengenai SK Daingin Papar yang terjejas banjir baru-baru ini, Dr. Mistirin menjelaskan pihaknya akan mencari jalan alternatif untuk membantu murid sekolah berkenaan menjalani pengajaran dan pembelajaran seperti biasa termasuk masuk ditumpangkan ke sekolah lain yang berdekatan. Sebanyak 1,295 buah sekolah di Sabah memilih untuk menggunakan model satu sesi dan model dua sesi, iaitu persekolahan sesi pagi dan petang. Berdasarkan model pengoperasian pembukaan penuh sekolah bermula esok, sementara hanya tujuh buah sekolah di negeri ini memilih untuk menggunakan model ketiga, iaitu secara penggiliran. Pengarah Pendidikan Sabah Dr. Mistirin Radin menjelaskan pelaksanaan model yang diperkenal Kementerian Pendidikan ini dapat membantu pihak sekolah menyelaras aktiviti pengajaran dan pembelajaran mengikut kesesuaian kepadatan jumlah pelajar di setiap sekolah. Menurutnya, Sekolah Kebangsaan Api-Api Kota Kinabalu dan Sekolah Menengah Kebangsaan Tamparuli antara sekolah di Sabah yang terlibat dalam melaksanakan model berkenaan. Beliau ditemui pemberita RTM di Kota Kinabalu, pengetua dan guru besar sekolah yang ditemui kami turut menyatakan bersedia untuk melaksana sesi pembelajaran normal baharu berkenaan. Memang cabarannya lebih besar, jadi kerjasama dengan PIBG dengan ibu bapa adalah sangat diperlukan. Dari segi komitmen guru, kami tidak ragu-ragukan komitmen guru. Dengan pengagihan waktu ini, kita bukan sekadar dapat menyiapkan, ya, ataupun menyediakan uh, di SKP dengan mematuhi kandungan, malah kita juga dapat mengaplikasikan uh, pedagogi yang pelbagai, memastikan murid-murid tidak uh, tercicir dalam arus pembelajaran, di samping uh, penekanan berhubung dengan kesan pentaksiran. Jabatan Perangkaan Malaysia Negeri Sabah mengharap kerjasama semua penduduk Sabah untuk memberikan maklumat yang tepat dan lengkap sama ada melalui e-census ataupun kepada pembanci yang akan berkunjung ke rumah mereka. Pengarah Jabatan Perangkaan Malaysia Negeri Sabah Nur Hayati Jantan berkata mereka yang telah menerima poskat banci perlu mengakses sistem dan melengkapkan soal selidik dalam talian serta menghantarnya dengan segera harapan jabatan ialah apabila penghuni rumah menerima poskad tersebut mereka hendaklah um, apa akses kepada sistem tu secepat mungkinlah supaya um, mereka mempunyai masa yang cukup untuk menjawab soalan-soalan uh, dalam uh, borang uh, dalam apa uh, dalam uh, e tersebut Berkata demikian kepada RTM semasa menjadi tetamu jemputan rancangan kami baini di studio TV RTM Kota Kinabalu. Menurutnya, ramai-ramai juga disarankan sentiasa mendapatkan maklumat terkini mengenai banci melalui laman sesawang Jabatan Perangkaan. Fasa pertama pembancian bermula 7 Julai hingga 30 September 2020 yang melibatkan mod pembancian pengisian soal selidik dalam talian atau e-census dan bancian melalui telefon. Sementara itu operasi pembancian di lapangan secara bersemuka dilaksanakan pada fasa kedua iaitu 7 hingga 24 Oktober bagi tempat kediaman yang masih belum memberi respon secara dalam talian. Keselamatan pengusaha salun dan refleksologi daripada wabak COVID-19 turut diutamakan bagi memastikan premis dapat beroperasi pada masa sama mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan Malaysia. Sehubungan itu, Kementerian Belia dan Sukan Sabah bersama JCI Tanjung Aru mengambil inisiatif menyerahkan 3,000 pelindung muka kepada hampir 400 salon kecantikan dan refleksologi sekitar kota Kinabalu. Menteri Belia dan Sukan Sabah Pun Jinze berkata, inisiatif itu antara lain bertujuan membantu pengusaha terlibat mempunyai bekalan pelindung muka yang mencukupi sekaligus memastikan pengusaha premis terus mematuhi SOP three thousand fish shirts. yes, yes. So each maybe we we'll get ten, each right? More than ten. Yeah, oh, ten twenty, ten twenty. It really depends on the the needs and size, uh. Yeah, not only salon. You see, just now we were in reflexology center. Beliau menyatakan demikian kepada media sempena program penyerahan pelindung muka kepada salon dan refleksologi kawasan Fosang di BK di Kota Kinabalu. Yayasan Dakwah Islamia Malaysia Yadim Negeri Sabah memilih perkampungan di daerah Ranau sebagai lokasi pelaksanaan program khidmat masyarakat dengan kerjasama Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso Sabah sebagai rakan strategiknya. Pengarah Yadim Zon Sabah Haji Samin Ongki berkata pelaksanaan program tersebut turut mendapat persetujuan Perkeso Sabah dan akan dilaksana dalam masa terdekat. Bercakap kepada pemberita RTM, Haji Samin memberitahu program dirancang selama dua hari ini akan diisi dengan pelbagai aktiviti kemasyarakatan, melibatkan gotong royong dan agihan bantuan kepada golongan memerlukan selain pendedahan mengenai peranan IADIM dan Perkeso kepada masyarakat. Beliau yakin program seumpama bukan sahaja berupaya membantu meningkatkan lagi program dakwah IADIM, malah secara tidak langsung mendekatkan lagi masyarakat dengan kedua-dua agensi terbabit. Kita berkampung di sana daripada hari pertama sampai hari kedua. Sepanjang dua hari itu diisi dengan aktiviti kebajikan dan kemasyarakatan dan juga penyerahan bantuan jika ada serta aktiviti gotong royong yang akan kita laksanakan di antara tim Yadim dan tim Perkeso. Yadim Negeri Sabah dan Perkeso Sabah menerusi Badan Hal Ehwal Islam Bay Perkeso telah menjalin kerjasama sebagai rakan strategik sejak tujuh tahun lalu dalam melaksanakan program tanggungjawab sosial korporat CSR Perkeso kepada golongan memerlukan. Ia melibatkan agihan barangan keperluan harian dan pakaian kepada golongan asnaf, orang kurang upaya dan memerlukan di negeri ini melibatkan dana seribu ringgit hasil sumbangan ikhlas kakitangan Perkeso Sabah pusat sumber sekolah PSS perlu diperkasa sejajar usaha memupuk budaya membaca dan jadikan PSS sebagai gedung ilmu usaha tersebut juga tidak harus berhenti di sekolah sebaliknya turut diperluas ke rumah-rumah pelajar Ahli Dewan Undangan Negeri APAS Zam Abu Bakar Titingan berkata perkara tersebut dibuktikan SK Titingan Tawau yang aktif mendidik persatuan ibu bapa dan guru PIBG dalam usaha memupuk minat membaca murid menerusi puju dan pusat sumber di rumah masing-masing. Ini adalah satu contoh yang cukup baik yang saya rasa boleh dicontohi oleh sekolah-sekolah lain agar rumah-rumah ibu bapa pelajar-pelajar yang bersekolah di sekolah-sekolah yang berkaitan dapat dipupuk ataupun di semai, uh, dididik bagaimanakah untuk menjadikan rumah mereka ini juga merupakan satu pusat sumber mini bagi anak-anak mereka. Beliau berkata demikian selepas majlis menyampaikan hadiah pertandingan pusat sumber mini, komuniti ibu bapa dan guru serta program JOM Baca SK Titingan Tawau. Katanya inisiatif sekolah tersebut perlu dicontohi oleh sekolah-sekolah lain di daerah Tawau program insentif pengambilan pekerja khusus kepada golongan yang menganggur serta golongan belia dalam pelan pemulihan ekonomi jangka pendek penjana yang diumumkan Perdana Menteri pada Jun lepas mendapat reaksi positif rakyat negeri ini tinjauan RTM mendapati majikan mahupun golongan sasar bersetuju dengan insentif tersebut kerana ia bukan sahaja mewujudkan peluang pekerjaan malah dapat meningkatkan produktiviti sesebuah syarikat Ketua Pegawai Eksekutif Sedafiat Sendirian Berhad Datu Awang Buhtamam Awang Mahmud memberitahu dasar yang diperkenalkan kerajaan bukan hanya menguntungkan pihak majikan yang kekurangan tenaga kerja malah dapat mengurangkan kadar pengangguran negara. Ini akan dapat membantu uh, syarikat uh, untuk uh, menerima lebih ramai lagi graduan-graduan uh, ataupun penganggur-penganggur uh, untuk bekerja dan pada masa yang sama dapat mengambil uh, apa ni pengalaman-pengalaman latihan semasa bekerja dengan syarikat. Sementara itu golongan belia yang sedang menganggur bersetuju dengan usaha tersebut. Ini memang membantulah untuk golongan yang tidak ada pekerjaan lah semasa waktu PKP itulah. Lagi satu benda ni walaupun nilai dia tu mungkin sebilangan orang tengok nilai tu sikit tapi kita jangan tengok kepada nilai lah kita tengok kepada apa usaha pihak kerajaan untuk membantu golongan-golongan yang tidak bekerja lah? Sebenarnya inisiatif ini sangat baik, baik, baguslah daripada kerajaan sebenarnya untuk membantu yang maksud saya golongan yang uh, mencari pekerjaan. Uh, so kita yang kita tahu sekarang um, peratusan yang belum mempunyai pekerjaan sangat tinggi lah dalam Malaysia ni. So ini adalah satu inisiatif yang uh, saya kira sangat baiklah daripada kerajaan. Program Insentif Pengambilan Pekerja Bertujuan Merangsang, Pewujudan dan Meningkatkan Peluang Pekerjaan. Sekian berita pagi Sabah, budayakan norma baru, jaga diri, patuhi arahan pihak berkuasa. Pandemik COVID-19 belum berakhir. Saya Konstantin Palawan, salam sejahtera. macam betul-betul. Ha, sekarang My Free View sudah ada di seluruh negara dengan siaran digital yang jelas. Program-program menarik di saluran berita RTM yang kembali bersiaran Julai ini. Cerita kita setiap Ahad 9 malam Selamat malam Malaysia. Setiap Sabtu dan Ahad, 11 malam. Wasantam, setiap Sabtu, 4.5 minit petang. What Say You, setiap Ahad, 4.5 minit petang. Seleksi Konti Radio RTM, setiap Selasa dan Kamis, 2.30 petang. News at 10, setiap hari, 10 malam. Dan program baru dari RTM, Glossari setiap Sabtu 9 malam. Teruskan bersama kami untuk melihat fakta dan isu-isu semasa terkini hanya di saluran berita RTM di My Freeview 123. Maklumat sahih, jenama dipercayai hanya di RTM. Selamat pagi dan salam hormat Berita Pagi Sarawak edisi Selasa 14 Julai bersama saya Buma Win. Masyarakat di negeri ini dinasihatkan supaya terus berdisiplin dan patuh kepada prosedur operasi standar dalam membantu kerajaan memerangi COVID-19 sekaligus mengelak berlakunya gelombang kedua pandemik tersebut di Sarawak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Daglia Sugambas berkata, meskipun kegiatan ekonomi dibenarkan beroperasi, namun hakikatnya adalah pandemik ini belum berakhir. jadi ini nasihat kita adalah please, please. As we have mentioned all this while, kita masih berperang dengan COVID-19. That's why dalam seminggu yang lepas, kita telah menyaksikan lima kes dan terbentulu ke enam. Eh? Enam kes. Memananya virus is still there, still active. Jadi kalau dulu kita dapat disiplin ourselves, dulu kita dapat mengikut SOP, saya minta please come back to that responsible attitude Beliau yang juga pengerusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri turut memaklumkan pengumuman berkaitan penambahan prosedur operasi standard selain keputusan penangguhan pembukaan sekolah pada esok akan dikeluarkan berikutan lima kes positif dilaporkan di Kuching baru-baru ini. Beliau berkata demikian pada sidang media harian COVID-19 di Kuching. Semalam, Sarawak merekodkan satu kes baharu positif di daerah Bintulu menjadikan jumlah kes positif di negeri ini sebanyak 580 kes. JPBN juga memutuskan kemasukan warga negara asing yang mempunyai permit kerja yang sah dibenarkan masuk ke Sarawak dan wajib menjalani kuarantin selama 14 hari di pusat kuarantin yang telah ditetapkan. Ujian COVID-19 pada hari kedua dan hari ke-10 akan diambil. Semua kos kuarantin dan ujian COVID-19 akan ditanggung oleh majikan. Sektor perniagaan perlu mengambil serius dalam melaksanakan prosedur operasi standar SOP yang dikeluarkan Majlis Keselamatan Negara, Kementerian Kesihatan Malaysia serta Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Dato Sri Dr. Sim Kui Hian berkata, para peniaga harus memastikan SOP seperti pemeriksaan suhu badan, mencatat nama dan nombor telefon pelanggan dilakukan secara berterusan dengan data-data yang sahih. Tegas Datuk Sri Dr. Sim, SOP yang telah ditetapkan hendaklah dipraktikan setiap masa oleh semua pihak demi kebaikan diri dan masyarakat. Katanya virus COVID-19 masih terdapat dalam kalangan masyarakat, justeru semua pihak termasuk komuniti sendiri perlu mengamalkan kebiasaan baru seperti menjaga penjarakan fizikal dan pemakaian pelitup separuh muka di tempat awam. Datuk Seri Dr. Sim turut menyeru orang ramai agar tidak leka dan terus bekerjasama dalam memperkukuh usaha memerangi penularan COVID-19 dengan mematuhi SOP. Masyarakat juga perlu mengamalkan 3T iaitu tracing atau pengesanan secara sukarela tanpa menunggu arahan pihak berkuasa, selain menjalankan testing atau saringan serta mendapatkan treatment atau rawatan awal sekiranya bergejala. Datuk Seri Dr. Sim menyatakan demikian dalam sidang media selepas majlis pentadbiran pegawai bomba bantuan Siri 1 2020 di Ibu Pejabat Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Sarawak di Tabuan Kuching. Dalam sidang media yang sama, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian memberitahu bahawa Sarawak akan bekerjasama dengan Kerajaan Persekutuan dalam memastikan perkhidmatan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM di negeri ini dipertingkatkan. Ini kerana Sarawak tidak hanya memerlukan perkhidmatan JBPM yang biasa, tetapi pelbagai industri yang terdapat di negeri ini turut menuntut anggota bomba yang mahir dan pakar dalam bidang-bidang tertentu. Jelas Datuk Seri Dr. Sim, kepakaran dalam bidang pemadaman dan penyelamatan untuk industri seperti minyak dan gas, jerebu, hutan serta perkhidmatan helikopter adalah antara yang amat diperlukan di negeri ini. Keluasan negeri ini juga menuntut perkhidmatan kebombaan diperluaskan ke seluruh negeri dengan penubuhan balai-balai baharu untuk masa tindak balas yang lebih cepat. Oleh itu, beliau berkata penanda aras mengikut kepadatan populasi untuk penubuhan balai baharu yang terdapat di semenanjung adalah tidak bersesuaian untuk serawak. Sementara itu, pengarah JBPM Sarawak, Khirudin Rahman berkata, Sarawak memerlukan lebih banyak balai bomba dan penyelamat untuk meningkatkan masa tindak balas ke lokasi kejadian untuk perkhidmatan lebih menyeluruh. Sarawak akan mempunyai 39 balai bomba dan penyelamat menjelang akhir tahun ini dengan terbinanya balai-balai baharu dalam membantu meningkatkan perkhidmatan 34 balai sedia ada. Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Fama akan terus bekerjasama dengan kerajaan negeri dalam memasarkan produk pertanian di Sarawak. Pengarahnya Dato' Dr Mat Sani Hasan memberitahu demikian kepada pemberita selepas melakukan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Kuching semalam. Datuk Dr. Mat Sani berkata kunjungan itu turut membincangkan kaedah pemasaran farma dalam usaha membantu golongan petani dalam negeri sama ada daripada segi teknikal mahupun bantuan kewangan. Beliau juga mendedahkan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari turut menyarankan farma supaya memasarkan produk pertanian yang terdapat di Sarawak melalui kaedah teknologi digital yang dilihat lebih sesuai pada masa kini. Justru beliau menyambut baik saranan tersebut kerana ia merupakan kan usaha yang relevan dalam mengembangkan produk pertanian ke peringkat lebih tinggi. Kunjungan hormat itu juga menyentuh berkaitan operasi Pasar Minggu sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan yang telah dibuka kepada orang awam sejak dua minggu yang lalu. Setakat ini, tiada masalah yang dihadapi semasa pengoperasian dan diharap pematuhan terhadap prosedur operasi standard Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan terus dilakukan dalam usaha memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. University College Teknologi Sarawak UCTS menstrukturkan semula bidang penyelidikan dengan memberi tumpuan kepada jurusan yang memanfaatkan Sarawak. Naik chancellor Dato Datuk Profesor Datuk Dr. Karudin Abdul Hamid berkata penstrukturan semula itu dilihat sebagai sumbangan universiti milik penuh kerajaan negeri kepada Sarawak khasnya dan masyarakat amnya. Profesor Datuk Dr. Khairuddin berkata antara bidang yang akan diberi keutamaan ialah tenaga boleh diperbaharui, pembangunan masyarakat, ekonomi digital dan alam sekitar. Dalam pada itu, beliau juga berpuas hati dengan peratusan sebanyak 75% keboleh pasaran graduan UCTS yang dilihat sebagai universiti yang masih baru di negeri ini. Jelas beliau ini kerana graduan UCTS lebih didedahkan dengan latihan amali dan ia menjadikan graduan dan universiti berkenaan lebih kompeten terutama dalam pelaksanaan tugasan di lapangan. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita selepas kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari di Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Graduan UCTS kebanyakan ditawarkan pekerjaan dalam sektor kejuruteraan, seni bina, juru ukur bahan, pengurusan perniagaan, pemasaran dan perekaunan. Sementara itu, mengulas mengenai perkembangan UCTS, Dr. Dr. Khairuddin berkata jumlah penuntut universiti menunjukkan peningkatan kepada 1,841 orang berbanding 116 pada tahun 2013 selain menawarkan sebanyak 28 program akademik. Di samping itu, UCTS juga kini dalam proses proses pembangunan fizikal dengan beberapa projek prasarana antaranya pembinaan dewan yang mampu menampung kapasiti 3,000 orang untuk kegunaan pelbagai aktiviti. Galeri Brook di Kubu Margareta yang terletak, terletak di Petrajaya Kuching telah dibuka semula semalam kepada pengunjung tempatan berpandukan prosedur operasi standar SOP yang ditetapkan dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Pengurus Muzium Brook, Saliza Sidini memaklumkan pihaknya menitik beratkan SOP yang telah diberikan dan mengehadkan hanya 40 pengunjung dibenarkan masuk pada satu-satu masa. kita mengaplikasi uh, you know uh, SOP yang ketat okey berdasarkan dengan apa yang telah di uh, apa di uh, berdasarkan garis panduan uh, kerajaan right dan uh, untuk Brook museum uh, di Brook gallery uh, for marketa ni uh, maksimum uh, 40 orang 40 orang pada satu masa jadi uh, kalau tapi kalau nak ikutkan 37 merupakan pelawat termasuk tiga staf lah. jadi uh, ideally uh, 3 Beliau menjelaskan pengunjung diwajibkan menggunakan pelitup separuh muka ketika memasuki galeri selain merekodkan maklumat dan mengambil suhu badan pengunjung yang datang. Saliza memberitahu pemberita pada sesi bersama media bersempena pembukaan semula Galeri Brook di Kubu Margarita setelah lebih tiga bulan tidak beroperasi akibat pelaksanaan PKP di Kuching. Sempena ulang tahun ke-140 Kubu Magrita tahun ini, Saliza berharap lebih ramai masyarakat atau generasi muda melawat galeri tersebut untuk mengingati, mengamati dan melihat sejarah pemerintahan Raja serta lokasi dan peristiwa penting dalam pembentukan Sarawak. Kubu itu siap dibina pada tahun 1879 dan kini dijadikan sebagai Galeri Brook kerjasama antara Brook Trust dan Jabatan Museum Sarawak serta Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Sarawak. Sarawak yang mempamerkan bahan-bahan nilai sejarah zaman pemerintahan keluarga Brooke. Dalam sesi berkenaan Saliza turun mempamerkan dayung kayu hiasan atau ornamental wooden paddle yang dibuat dan digunakan sekitar tahun 1900 sejak kewujudan lumba perahu atau regata di Sarawak. Regata diwujudkan pada tahun 1871 yang merupakan idea Raja Charles Brooke untuk mengembalikan keharmonian antara suku kaum Dayak di negeri ini pada zaman pemerintahan beliau dan dikekalkan sebagai aktiviti sukan air sehingga kini. Baik berita pagi serawak berakhir di sini sentiasa amalkan mencuci tangan dengan kerap dan pakai pelitup separuh muka ketika berada di tempat awam jaga jarak fizikal dan elakkan tempat yang sesak jadi saya bumawin salam hormat dan jumpa lagi